Linda Rashid. Boleh panggil Teacher Aini. Saya mengada sains sekolah rendah dari 1 sampai darjah 6. Okey, so hari ini kita akan buat eksperimen mengenai perubahan keadaan jirik daripada ais kepada air dan juga daripada pepejal kepada cecair dan daripada cecair kepada pepejal. Okey, so hari ini kita akan buat eksperimen tu menggunakan ais. Okey, ais, darah dan juga air perisa. Ini perisa coklat dan ini. Okey, mula kita masukkan ais. Okey, ais ada. Okey, lepas tu kita masukkan air perisa, tak kisahlah Milo ke susu ke. Okey, masukkan tengah-tengah ni. Okey, lepas tu kita taruh, kita letakkan garam. Garam kena banyak ya. Jadi beku.